ambil ukuran atas dada. Ini ialah untuk apa tau? Untuk kita buat keruk ketiak. Ya. Untuk kita buat keruk ketiak. Untuk biasa orang berbadan besar saya akan ambil kat sini. Ini contoh sajalah. Kakak ni badan dia tak besar pun. Contoh. Okey, apa yang ni lah apa chair? Ambil daripada ketiak sini. Hujung ketiak. Tengah-tengah eh. Sebab ini ialah bahagian A ke B tau. Bila kita buat pola dia ialah di A ke B. A ke B bahagi dua. So, kita akan letak titik kat sini. Point kat sini. So itulah ukuran kat sini. Ukuran ni yang kita akan bahagi dua. Untuk dapatkan keruk ketiak. Okay, ni hadapan dan belakang lah. Belakang sama juga. Kita letakkan. Ini tak wajib ambil lah, tapi saya untuk optional saja. Okey.